Hai all, so okay, hari ni kita nak tunjuk cara nak masak sup ikan merah tumis darat. Okay, apa tu tumis darat? Okay, macam ni cara dia. Okay, mula-mula kita didihkan dulu air dalam periuk and then masukkan halia yang kita dah ketuk dan juga asam keping. Lepas tu kita masukkan ikan merah. Kalau nak guna ikan lain pun boleh juga. Okay, bila kita masuk ikan, air akan berhenti mendidih. So, biar dulu air mendidih, baru kita masukkan garam. Tambahkan sedikit perasa. And then, kalau suka, you also boleh masukkan sedikit lada sulah. Kalau tak suka, tak perlu masukkan. Okay, kemudian, sementara nak tunggu ikan masak, kita buat tumis darat. Okay, ini nama dia tumis darat sebab kita tumis berasingan. Kita tak tumis dulu sebelum masuk ikan tadi kan? So, kita buat tumis yang berasingan, masukkan bawang merah, bawang putih, halia dan juga daun salam. Okey, daun salam ni dalam bahasa Inggeris adalah daun bay. Okey, ataupun bay leaf. Bay leaf yang kita guna, yang ini dia yang kita guna bay leaf daripada Hexa. Kalau you all nak cari yang lain pun boleh juga. Okey, kita tumis dulu bahan-bahan kita tadi sampai dia berkaramel. Guna api yang kecil je. Berkaramel tu maksud dia dia nampak macam melekit-lekit, melekat-lekat macam gitu. Okey, kemudian boleh angkat and then masukkan dalam ikan yang kita masak tadi. Make sure ikan dah masak dulu sebab nanti rasa manis bawang ni akan hilang kalau masak terlalu lama. So, masuk sekali dengan minyak tadi and then kita masukkan tomato. Akhir sekali kita masukkan daun sup. Okey, so dah siaplah kita punya sup ikan merah tumis darat. Sudah tahu kan maksud tumis darat tu? Maksudnya dia tumis berasingan lah. So, senang je kan nak buat? You all boleh cuba. Bye!